daripada Qaladah bin Hanbal radhiyallahu an. Dia ni sahabat Nabi. Dia kata satu hari Safwan bin Umayyah pun sahabat Nabi juga, suruh dia pi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Safwan nak kirim sesuatu kepada Nabi. Safwan bin Umayyah, dia nak kirim benda kepada Nabi, dia suruh Qaladah tolong pi hantar. Dia nak bagi apa? Dia nak bagi laban susu dekat Nabi. Dia nak bagi apa? Dia nak bagi darabis, timun. Timun, darabis. Dia teringat dekat Nabi, dia tengok ada susu di rumah dia, dia tengok timun ada, dia panggil Qaladah. Safwan ni panggil Qaladah, tolong sat pi hantar dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi'ala alwadi. Bila dia pi, Nabi tak ada di rumah, Nabi dia ada di kawasan tanah tinggi, kawasan berwadi yang ada bukit-bukit. Nabi dia ada sana. Qal fadakhaltu alaihi. Qaladah turut pi cari Nabi dia datang mana. Pi sampai nampak Nabi dia ada di situ, dia pun pi. Terus dia pi jumpa Nabi. Walam usallim walam astazin. Dia kata tengok Nabi tak duduklah rumah, Nabi duduk di kawasan bukit. Jadi dia ingat tak payah pergi salam lah, kot dah jumpa lagu tu aja. Dia pun terus pergi dekat Nabi. Dia kata walam usallim, saya tak pergi salam dekat Nabi. Walam astazin, saya pun tak minta izin. Tengok Nabi duduk ada apa, kita terus pergi lagu tu aja. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia buat lagu tu, dia pakai terkam pi saja, salam tak bagi, apa pun tak ada. Nabi kata apa kat dia? Nabi kata irji', ampi balik. Tuan-tuan, Nabi bukan sombong, tapi Nabi nak ajak adab. Adab ni nak ajak, nak bagi melekat, nak bagi ingat apa yang dia ajak ni. Nabi buat lagu tu, Nabi kata irji', ampi balik. Bukan Nabi sombong. Nabi kata dekat dia, ampi balik. Faqul assalamu alaikum. Nabi kata lain kali kalau mai, bagi salam dulu. Assalamu alaikum. Adkhul, lepas itu kata, bolehkah saya masuk jumpa? Adkhul, boleh tak boleh saya nak jumpa? Nabi ajak dekat Qaladah ni, Nabi ajak macam tu, itu adab. Nabi kata dekat dia, irja' faqul assalamu alaikum. Nabi kata hampir, mai balik sekejap lagi bagi salam. Nabi kata, adkhul, lepas itu kata, bolehkah saya nak jumpa sah? Adab. Adam pi rumah orang juga, disebut dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdullah bin Busr radhiyallahu an. Dia kata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata bab qaumin lam yastaqbil al bab min tilqa'i wajhi walakin min ruknihi al ayman aw al aysar wa yaqulu an nabiy sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum assalamu alaikum وذلك ان الدور لم يكن عليها يومئذ ستور او كما قال حديث صحيح روايه ابو داود. Kata Abdullah bin Busr, dia ni sahabat, dia ni mati lambat, dia mati tahun 88 hijrah. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi kebiasaan Nabi, menjadi adab Nabi, bila dia pi rumah seseorang tu, dia tak akan berdiri cegat di depan pintu rumah. Nabi sendiri bila dia pi rumah orang, pintu rumah, dia tak akan berdiri dekat tengah-tengah pintu tu. Nabi tak akan buat macam tu. Walam yastaqbilil bab min tilqa'i wajhi. Nabi tidak pernah berdiri muka duk menghadap tengah-tengah pintu rumah. Nabi tak buat macam tu. Walakin min ruknihil aiman awil aisar. Nabi kalau pi rumah orang, ni pintu, Nabi akan duduk di bucu, di penjuru, sama ada belah kanan pintu atau belah kiri pintu. Pasal Nabi tak mau tengok benda yang tak patut tengok dalam rumah orang tu. Kalau kita pergi turis berdiri cegat depan pintu, kita overview habis dah tu, apa ada dalam rumah tu, nampak habis dah. Nabi sampai macam tu, dia jaga aib orang. Agak-agak dia tak nampak apa yang jadi dalam rumah, keadaan dalam rumah. Nabi duduk sama ada sebelah kanan ataupun sebelah kiri pintu, Nabi duduk belah tepi macam tu. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu Nabi kata assalamu alaikum. Kalau tak ada jawab, Nabi ulang assalamu alaikum.
wa dhalika anna dur lam yakun 'alayha yawma idzin sutur. Pasal apa? Kata Abdullah bin Busr, pasal pada zaman itu orang belum lagi pasang tirai, so Nabi cukup jaga, dia tak mau mata dia tertengok apa-apa benda yang menjadi aib kepada sesuatu keluarga. Lagi dahsyat di dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kata dia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, law anna rajulan ittala'a alayka bighairi idhnin fakhazaftahu bihasah fafaqta aynahu ma kana alayka min junah, atau kama qal, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Begitu sekali adab yang diajak oleh Allah, yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Direngkaikan, dia kata apa? Bahkan anak-anak sekalipun tak boleh suka-suka hati masuk bilik mak ayah dia pada bila-bila masa. Dan mak bapa pun tidak boleh suka-suka hati masuk bilik anak perempuan dia pada bila-bila masa. Islam ni sampai macam tu. Walaupun anak kita duduklah rumah kita, itu rumah kita punya, tapi kita tidak boleh suka-suka hati masuk bilik dia pada bila-bila masa. Islam mengiktiraf privasi dia.